Ini Anis jual nasi kuning, tapi Anis terima order si Kijo, mana tutup dia. Nah, panas-panas, sekejap lagi ada orang nak main rumah, ambil. Sekejap ya. Mana kerupuk? Tadi udah buat. Nah, ini dengan kerupuk macam ini. Ini boleh. Ada makasih. Sekarang Anis baru nak buat vlog. Tadi tak sempat buat vlog masak, so dapur udah kemas, siap bersih, masakan pun makanan udah siap. Kak sini ini Anis siapkan untuk kloter pertama. Orderan punya untuk batch yang first, yang petang tuh nanti belum masuk. So Anis nak siapkan dulu packing. Nanti kenapa dipotong nih? So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nomor 8 oh, pertama. Ahmad. Jadi cerita ya, misalnya banyak cakap sebelum dimakan. Anis ambil order si Kijo. Ada yang order frozen sekali, nanti pukul 5. So nanti aja lah. Ini nasi kuning ada lagi. Shoro. Apa lagi yang kamu? Shoro. Si frozen sudah keluar besok. Yang Hazira punya customernya ada cirang isi goreng, soalnya nak goreng sekejap. Sekarang sambil tunggu minyak panas, saya nak cerita dengan korang. Korang ingat tak staff Anis yang Anis nama dia tuh, dia baru 2 minggu kerja. So begini cerita dia ya. Takut ada prasangka atau salah paham atau orang menafsirkan yang kenapa setiap kali orang kerja dengan Anis dia akan keluar dalam masa sekejap. Sebetulnya dua staff Anis tuh memang dah keluar. Itu 2 minggu Anis tak niaga, tak ada staff, memang nak enjoy. So rasa sedih lah kehilangan dia orang. Pas Anis rehat lama tuh ada Anis masuk bagi tahu gaji berapa, cuti apa semua Anis bagi tahu dia dan dia pun oke. Masa awal-awal tuh dia cerita panas sangat. Awal dia cerita yang sebetulnya dia tuh cari kerja yang ada KWSP orang, sementara dekat kerja Arnis ini kan tak ada career, KWSP pun tak ada. Arnis dah tahu dah plan Arnis ke depannya tuh macam mana. Dia pun dah minta izin bila suatu saat nanti, suatu hari nanti dia dapat kerja yang sesuai yang dia nak, ada KWSP itu, dia akan keluar daripada kerja Arnis macam tu. So Arnis pun sebab dia dah bagi tahu, Arnis pun ya dah ready, dah tahu dah dan izinkan. Ya tak apalah, sambil-sambil tunggu tu kerjalah dekat Kak Anis daripada duduk di rumah kan tak ada kerja. Dia pun setuju. So itulah yang dia masih kerja sampai minggu lepas Sabtu. Tiba-tiba dia sakit kan. Anis cerita dalam satu vlog tu dia sakit sebab terjangkit daripada husband dia. Sampai ke hari ini dia masih sakit korang. Anis tak kisah sebetulnya. Kesian kan kalau sakit pun bukannya boleh kerja kan kalau datang ke rumah. Pas tu tiba-tiba tadi malam rasanya Anis bagi tahu yang esok dia ada interview dekat Taska. Yang dia nak tu lah. So Anis pun cakap entah apalah, kalau rezeki Anis alhamdulillah. Kak Anis sokong je sebab Anis tahu dia ada impian kecil yang dia nak, jadi kita sokong je lah yang terbaik untuk dia. Walaupun Anis rasa sedih sebab Anis ni jenis yang mudah sayang dengan orang, lagi dengan kawan macam tu. So bila dengan Anis pun sama, dia budak yang baik, boleh kerja, bila kerja pun dia
jenis yang ikhlas lah Arnis tengok tuh kan. Korang pun boleh nampak walaupun cuma ada satu ketul video dengan dia, tapi hari-hari macam tuh boleh makan satu meja. Dia selalu curhat, cerita, meluah dengan Arnis. Dia orang Pahang, baru kawin dan merantau ke Selangor nih 5 bulan tuh, yang dia mungkin tak ada kawan, jadi meluah lah dengan Arnis. Dia anggap Arnis kakak kot. Tuh yang dia meluah dan rasa rapat. Dia pun semalam Allah sedihnya Kak Anis, dia cakap macam. Tapi Anis pun nih tak tahu dapat ke tak, besok baru interview. Tapi apapun maksudnya kalau tak jadi mungkin Anis masih kerja dengan Arnis. Kalau dia dapat, dia dah tak kerja dah dengan Arnis. Apapun Arnis cakap dengan Arnis, walaupun Arnis dah tak kerja dengan Kak Anis, silaturahmi masih berjalan baik. Kalau misalkan nak main ke rumah, mainlah lewat tengok Zia, apa semua kita berkawan macam tu. So doakanlah yang terbaik untuk Anis dan juga Arnis. Dan Anis pun be ready. Bukan senang sekarang ini nak cari staff baru, sebab kawan Anis yang niaga pun di staff yang orang lokal tuh susah. Ramai aja orang Indonesia yang nak kerja dengan Anis. Aja orang Indonesia yang nak kerja dengan Anis, dekat TikTok, dekat IG, WhatsApp, selalu WhatsApp Anis. Selalu tanya Anis yang Kak ada kekosongan ke, ada kosong kerja ke. Anis selalu tanya orang mana, ada permit ke tak. Sekarang Anis nih nak ada apa ya, nak tanya-tanya lebih detail. Misalkan yang nak kerja tuh ada permit ke tak, sebab kalau ada apa-apa kita lah yang tanggung jawab kan. Kalaulah dia misalkan kawin dengan orang sini, maknanya ada visa ikut suami macam Anis, yang tuh boleh. Gelap. Ya, repot. Oke. Cerita lagi kita cerita macam hujan. Pukul 3 Anis kena turun. Ramai je, cumannya setiap kali Anis tanya-tanya interview dengan orang Indonesia yang nak kerja dengan Anis, diorang akan cakap tak ada permit. Sorry lah, minta maaf Anis, bukannya resis ke macam mana, sebab kalau ada apa-apa Anis juga yang harus tanggung jawab dan Anis yang akan ikut terlibat. Faham tak maksud Anis? Plan tuh Anis nak cari orang lokal lah, orang sini. Cumannya kalau orang sini kan agak demand, ialah ada IC kan, nak cari kerja yang lebih baik pun banyak. Macam Anis lah, nak ada kayak WSP apa semua. Itu yang sekarang Anis pikir agak susah. Semalam pun discuss dengan kawan Anis yang dia duduk apartemen, yang dia ada kedai kios makan. Dia pun sama, mencari orang lokal tuh susah. So dia pun sekarang tak ada staff. Ramai je orang Indonesia, ramai. Dia pun cakap macam tu, ramai yang minta kerja. Tapi itulah, kalau kosong nanti takut jadi problem kan. Sekarang Arnis pun macam tu, plan tu. Kalau lah Anis dah dapat kerja dekat Taskak tu, Anis rasanya nak solo career. Solo career nak seorang-seorang je dulu, sebab insyaallah bolehlah Anis akan adjust order tu, terima order semampu dan seboleh Anis saja. Walaupun order ramai, Anis akan simpan untuk esok macam tu lah. Minta maaf dengan customer Anis, sebab sekarang Anis seorang-seorang dengan nak turun tu payah. Ziad lagi, kalau Ziad sekolah mungkin Anis senang sikit kan, tapi sekarang ni Ziad ada lagi. Kadang-kadang customer request Anis, tolong dropkan pukul 11 paling awal atau pukul 12, dia orang nak lunch kan. Anis paham sangat. Anis pun nak buat yang terbaik untuk customer Anis, supaya korang boleh makan untuk lunch. Tapi tak boleh, kadang-kadang Ziad pukul 11 masih tidur. Makanan pun kadang-kadang belum siap. Kalau makanan dah siap pun Ziad masih tidur. Anis tak ada tinggal Ziad lagi macam hari itu, takut apa-apa jadi kan. So ini bukannya rushing, tak ada duit sangat kan niaga ni, atau kita kena ada komitmen bayar kedai ke apa kan. Sajalah isi masa luang Anis. Dari awal pun kan niaga Anis macam tu, daripada kita jadi suri rumah sahaja. Anis ni jadi tak boleh duduk diam korang, kena ada activity apa yang buat Anis busy. Kalau Anis duduk diam, nanti nangis tiba-tiba, termenung lah pikir yang macam-macam. Jadi tak boleh. So kita slow je, relax saja niaga macam ni. Ada rezeki, ada order, alhamdulillah. Tak ada, tak apa, slow saja. Itu cerita dia korang. Mana-mana pun ada kelebihan, ada kekurangan lah. Kalau ada staff, ada yang tolong Anis untuk buat stok, ada yang tolong Anis untuk ke bawah, lebih cepat lah ya. Jujur ya, untuk omset atau sales setiap hari itu sendiri atau ada staff sama sahaja. Tak adanya jadi 3 kali lipat ke atau double, tak ada. Anis hari itu hari Isnin yang ada Mira datang ke rumah kan, itu Anis seorang. Dapat besar juga itu seorang. Tapi tengok juga order lah. Ini jenis yang apa ya? Jenis yang korang pun tengok lah kalau kerja laju kan. So kalau seorang-seorang pun insya Allah boleh lah.
Tapi kekurangan dia itulah payahlah nak turun banyak kali. So Arnis akan adjust masa dengan customer, pukul sekian sebab Arnis nak turun sekali. Ada customer yang faham, ada yang saya tak boleh lah Arnis, saya cancel next time order macam tu. Tak apa, Arnis pun tak paksa dan Arnis pun faham ada orang luar daripada Selangor yang kebetulan singgah PJ, singgah KL. Jadi alang-alang lah kan, dia orang pun rushing, tak apa. Masa Arnis jadi lebih fleksibel sebab Arnis jadi tak kekok. Bila ada staff, Arnis harus standby di dapur untuk senantiasa masak dan rasa tak sedap bila Arnis tinggalkan staff. Arnis tinggalkan dia orang kalau sholat atau mandikan Zia saja. Tak tahulah, bukan tak percaya. Alhamdulillah Arnis selalu dapat staff yang baik-baik, yang dia orang attitude pun bagus apa semua. Arnis jenis yang tak boleh kalau orang lain buat kerja Arnis dulu diam, Arnis tak boleh. So Arnis akan tinggal sekejap di orang time sholat atau time mandikan Ziad. Nah tapi kalau tak ada staff macam ni, misalkan Arnis batch yang first Arnis sudah settle, so kadang-kadang Arnis baring-baring sambil edit video di bilik. Arnis tak ada rasa bersalah. Lepas tu nanti pukul 5 ada dropkan Lala lagi, barulah Arnis packing lagi. Macam tu lah, lebih fleksibel. Dan kadang-kadang Arnis rasa nak beli makanan apa, pergi keluar. Misalkan Arnis ada keperluan untuk beli barang dulu, Arnis akan beli barang dulu. Tapi bila ada staff, kita memang akan standby di rumah saja sampai petang. Gitu. Apapun ada kelebihan kekurangan dan enjoy saja, tak adanya alah cuman sedih lah rasa kehilangan budak-budak tu. Sebab budak-budak tu Arnis sayang dengan budak-budak tu. Dah punya jadi kena isi goreng lain kita panas-panas dapat customer. Oh, so cireng isi pista dengan es kulkul. Es kulkul tadi Arnis sudah buat, so tinggal masukkan saja. Next, Syahrul. Syahrul bukannya pukul 5. Oh, sorry. Tasnik nih, Kenapa lebih ini? Ada lebih nasi kuning. Siapa ada nasi kuning? Tasnik. Nasi 1. Cilok 1, cireng isi frozen dengan pastel. Oke. Lalu kalau masalah buat stok, sekarang Arnis nak adjust masa. Kalau malam ke baru Arnis buat stok, atau subuh Arnis bangun lebih awal baru buat stok kan. 1, 2, 3. Oke, habis. Penat sedikit tapi itulah yang Arnis harus adjust sekarang. Ini untuk nanti. Begitulah kita dia kurang. Nasi lagi 1, nanti Arnis offer lah buat iklan dekat story. Sambil tunggu Lala makan. Tengok tadi Arnis makan Maggi, kita habis. Makan dulu. Kuning udah sold out, baru aja Arnis offer dengan budak tuh. Ada nama customer Arnis nama Bella, dia tuh selalu order nasi kuning setiap minggu orang. So Arnis offer tadi Bella, ada nasi kuning lebih nih 1 nak tak? Dia cakap nak kak. So habis dah nasi kuning. Dia pakai selipan Sam. Dia dah tekan? Ya. Bawa toys pula. Oh rosak ini sayang. Iya ada rosak. Kalau rosak jangan naik ya. Salah lepuan. Mami. Iya. Bukannya rusak. Oh tuh rusak. So kalau rosak tak payah naik, jangan naik ya. Kita cari yang oke. Ada orang masuk sini. Ada kawan Arnis, dia bagi makanan. So tadi Arnis arrangekan Lala. Abang tuh udah sampai mana ya? Hujan lah Arnis tak tahu kak bawah hujan. Sini.
Mana Abang Lala? Anis nak transfer untuk Lala, kawan Anis tuh. Kawan Anis bagi dia baru balik dari Indonesia. Ada Bang? Hujan lebat, kat atas tak tahu. Ini hujan. Nah, ada customer yang sepatutnya pukul 6, Arnis terlupa. So ada es kuku lagi nih. Takut cair harap Arnis dapat Lala yang lain tuh, cepatlah sedikit. Oh nih Hazira punya sepatutnya pukul 6, terbawa pula. Atas nama siapa? Amir ya? Amir. Oke. Siap. Mana Amir? Oh, anaknya. Amir dah settle, tinggal yang lain. Kawan Anis nih orang Sukabumi, dia tuh selalu balik ke Indonesia ke Sukabumi dalam 1 bulan sekali. So dia bawakan Anis oleh-oleh Sukabumi ibunya. Nanti unboxing ke rumah. Apa? Apa cakap apa kamu? Angin kuat. Tuh daun tengok terbang. Aduh lama betul lah. Adalah Hazira nih terbawa, ada es kul-kul yang takut cair. Pas tuh apa, kalau yang dekat-dekat rider tuh tanah ambil tau, sebab bila commission sedikit kan. Simpan dekat guard. Och, masih ada kabel tengah-tengah. Ya, Anis nak simpan, nak pergi atas nak naik ke atas sebab Hazira ini ada es kul-kul. Tasnik, Ica, si Shoro. Yang kita bawa atas nanti pukul 6. Garis dah order lalamuk, tak nanti rider tuh ambil saja dekat gak. Selalu macam tuh. Anis nih sebetulnya ini tengah tunggu kawan Anis, dia pun hantar makanan untuk Anis. Ramai kawan Anis bagi makanan, alhamdulillah rezeki Anis. Sekejap. Soalang-alang dah turun lah kononnya. Anis nak ambil sekali makanan tuh, nak tunggu lalamuk, tapi tak sampai lagi. Jadi tak apalah, kita naik ke atas dulu. Sebab Anis ini fikir pasal es kuku cair. Nanti kita turun lagi pun barang tuh banyak, jadi Anis kena bawa troli yang lagi satu. Hazirnya ini, so yang Hazira Anis udah letak balik es kuku tuh. Sudah. Tinggal yang pukul 5, pukul 6. Itu yang riso. Yang apa? Frozen. 1, 2, 3, 4, 5 orang lagi. Bocor. Malam beli tea ice, tak minum lagi. Dahaga guys. Anis nak cek dulu, ada orang borong nih piscok 100 pieces. Anis kena tengok. Tapi customer Anis nih cakap kalau Anis apa maksudnya busy hari ini, tak sempat hari ini, tak apa. Bukan Milo, ini tea ice. Bicara. Milo ice for me. Ada Milo. Hari itu orang kecam, tak boleh minum Milo. Apa dia nama? So customer Anis yang order borong tuh dia cakap kalau tak sempat hari ini tak apa, besok pun. So kalau besok Anis adalah masa kan nanti malam nak buat piscok tuh frozen. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my goodness. Dia order es kuku sekali nanti nak turun. Siapa sih nama dia? Syaira. Alang-alang nak turun ambil makanan daripada lalamuk kawan Anis tuh. Anis nak dropkan pisang 5, RM 10. Macam nih kalau hujan tuh, lagi kalau misalkan yang dekat-dekat rider tuh kan ambil. So susah. Oke, nak siapkan dulu es kuku. Cilok 1 RM 8 tambah 6 14 Syaira. Hari ini Anis buat cilok agak banyak, jadi orang beli itu udah ready dah. Koyak.
Syaira. Mina siapkan cilok dulu. Ya, voice note dengan kawan Anis, voice note dengan customer, rider kalamu call Arnis. Aduh, dengan Ziad lagi. Oke, lalamu udah sampai. Anis kena botol ini sebab makanan tuh banyak. Udah sampai. Terus ya bang rider Anis belum bayar lalamu. Anis nak transfer saja sebab tak ada cash. Tak cucuk duit lagi. Tengok kawan Anis bagi tempoyak. Dia suruh Anis makan tempoyak. Kap dengan Anis masak papin tempoyak. Seumur-umur tak pernah makan tempoyak. Dengan Faisal pun dia trauma dengan tempoyak sebab masa dia study dulu dekat TU, dekat sekolah menengah ya. Faisal pernah cerita kawan-kawan dia bully dia dengan tempoyak. So dia macam trauma dan tak nak makan lagi tempoyak. So Anis pun tak pernah makan, tapi disebabkan kawan Anis bagi, kita nanti coba tempoyak nih. Wangi. Kita simpan dekat peti ais. Customer yang pukul 5 dan nak on the way, Anis nak siapkan. Tadi kemaskan peti dulu, sekarang tengah goreng cireng dan piscok. Customer tunggu. Bella. Bella. Ini udah, Bella udah, Ehda dengan Syarul. Ehda. Dekat sangat. Syarul. Ehda. Panas. Terlupa. Ini cireng isi ada request customer kena goreng, yang ini pun sama, yang ini frozen punya. Bismillah. Panas. Ini masih goreng di sol lagi 1 pack. Aduh, susah betul. Sebentar kita cek lagi. Bella, picker 2 di sol goreng 1, di sol frozen 1. Nih, kena tukar. Cek. Bella sudah. Next. Dah. Ini bukan. Ini Hazira. Dan pula kuah celok jatuh dari plastik nih. Tengok, kena mop dulu cepat-cepat. Si kuah celok yang berminyak. Mop betul-betul, banyak kali mop. Baru si kita, tadi udah buang 3, yang ini 4 pula. 3, 1, 2, 3, 4.
cireng isi frozen 1. Hampir udah jumpa. Allah, nak talikan pepaya. Udah. Pas tuh Syarul. Ini kok Syarul, ya. Syarul, ciloknya 1. Cireng isi goreng 1. Pastu risol goreng 1. Jadi udah pukul 5. Nasib baik customer tak ada yang sampai lagi. Ini siapa? Risol goreng Syarul. Satu Azira. Azira nih yang nih. Azira es cool cireng isi dengan piscok. Oke, udah habis. So, karena customer Anis rasanya sanggup jam, dia tak sampai lagi. Dia cakap pukul 5 sampai, tapi ini pukul 5 dia tak sampai lagi. Anis nak kemaskan dapur. Sekejap. Au! Hampir dia tumpah. Anis kena tukar minyak pas tuh basuh kuali ini, nantilah nak turun dulu. Anis tak nak customer tunggu lama sangat dekat bawah. Itu yang kenapa selalu Anis beritahu customer kalau nak sampai 15 menit nak sampai itu beritahu Anis supaya Anis prepare pas belum lagi turun ke bawah kan. Nah, sebabnya dekat apartemen Anis nih dia ada limit 10 menit saja maksimal parking kan bawah tuh. Hari itu pernah ada customer udah sampai, Anis tak siap lagi, sok kelam kabut. Dia parking lebih daripada 10 menit, gar tuh halau. Kan kesian kan, tapi nasib baik customer Anis tuh paham, dia tak marah, Anis tak apa, sebab dia pun last minute. Dia bagi tahu Anis saya ada dekat bawah. Oh, hara lah Anis. Tuh yang daripada situ Anis belajar bagi tahulah ke customer 15 menit at least lah. Basah, tak boleh pergi. Aduh, berat ini. Macam mana apa? Kenapa pergi sekarang sebab kedai hujan? Ih, Allah. Bella dengan Syarul udah sampai dah. Tempat yang Hazira pun dia ini tak jadi cancel tadi. Yang ada SDQ tuh Hazira dia cakap nak sekarang orang-orang tuh. So kita turun semua sekali 4 orang. Lagi table jalan aja. Jom kita turun. Susah apa? Pakai slipper yang betul. Tengok jalan. Sekarang dah tunggu mami dah. Mari kita turun semula. Oke, cepat. Lajunya lift nih. 2 orang Lala, 2 orang udah tunggu kat bawah. Masuk angin tuh kenyap. Meh. Apa? Nih ulat. Meh sini. Ini batch terakhir. So lepasnya ini kemas rumah. Bila-bila aja. Bella oke aja. Terima kasih. Ring dulu jadi panas-panas. Nah. Terima kasih. Tinggal tunggu Lala. So ini last Lala 2 Anis letak cekak guard. Dia orang yang arrange Lala. Alhamdulillah untuk hari ini Arnis nak balik rumah.
Nak kemaskan dapur, kemaskan meja tadi. Cilok ada sedikit lagi, tapi boleh di frozenkan soalnya saya akan simpan cilok tuh. Ada setengah kol masuk lift, hilang data, hilang line. Nampak tak berpeluk gitu. Alhamdulillah. Belum. Hari ini kan, tadi kan hujan lebat. Plan tuh petang ini nak bawa Ziad ke playground. Kalau ada masa memang Aris akan suruh bawa dia ke playground atau ke swimming pool. Cumanya hari ini hujan lebat jadi tak boleh. Kita study dekat rumah saja, oke? Alright, sampai. Ziad tunggu sekejap, mami kemas rumah dulu, oke? Masuk kita study. Kenapa Arnis kalau balik lala? Cepat tak boleh. Sabar sedikit, sekejap. Ada 2 lala kalau Arnis, tapi kenapa kalau balik tak boleh? Oke. Settle rider 1. Tinggal rider yang kedua. Customer Arnis cakap, susahnya Arnis dapat rider. Nah, macam tuh kalau hujan memang susah sangat. Memang kadang-kadang kita tuh emosi. Tapi kita pun tak bolehlah marah ke atau macam mana kan, sebab kalau hujan memang susah. Kita pun faham rider kena berteduhan, bukan yang pakai kredit. Nah, Arnis apalagi sekali order lala kadang-kadang 12, 10. Kadang-kadang ya Allah. Alamak, kena buang sampah. Macam mana nih? Tak apalah. Nak kemaskan dulu nih barang. Dan lagi satu ya, problem lalamuk nih. Kalau misalkan jarak dekat-dekat, rider tak ambil tahu, sebab mungkin ialah seperti yang saya cakapkan, commission kecil susah sangat ya Allah. Kadang-kadang kita dapat harga pun mahal. Lepas tu berjam-jam tau kita nak dapat rider tuh. So sabar je lah, nama pun berusaha. Alhamdulillah. Chili habis, Anis kena blend. Apalagi yang habis? Cilok, ada sedikit lagi untuk besok pagi supaya Anis tak asin. Cireng isi habis, so malam ni Anis kena OT, kena buat stok buat besok. Apa lagi ya? Untuk cireng isi Anis dah buat dah, tadi dah masak untuk filling dia, cuman tinggal cetak-cetak je nanti malam. Pas tu piscok, nampak tuh piscok tadi ada yang borong habis, Anis kena buat lagi nih. Lagi besok ada yang order 100 pieces. Kasih perabot. Oke, Anis dah kemas rumah, dah mop. Di pukul 6. Pukul 6, tapi kat luar gelap sangat. Ngaji nak sholat dengan dia. Sudah settle. Thank you orang yang dah follow Arnis hari ini. Niaga lagi, vlog niaga lagi. Korang jangan bosan ya, karena memang sekarang hari-hari Arnis niaga, kecuali hari Ahad. Hari Ahad Arnis akan keluar beli barang ke, jalan-jalan ke, makan-makan kat luar ke, cap tu je lah. By the way, sekejap lagi Ziad sekolah orang. Jadi nanti akan ada tas dan kewajiban baru untuk Arnis. Akan semakin busy lah harian Arnis, dan Arnis pun tak sabar tengok dia sekolah. Gitu je lah kot, Arnis nak mandi, dah berpeluh dah daripada tadi lari sana sini kan. Bye, jumpa lagi.